Hai, Assalamualaikum. Selamat malam. Sama saya lagi Al-Rumi. Kali ini buat pertama kali kita bersiaran first time di home studio saya yang baru 45% saya set up ni. Simple aja, tapi belum siap lagi tau. Dan malam ini kita tak cerita pasal running, kita tak cerita pasal gaya hidup sihat. Saya nak cerita pasal kenapa saya nak jadi YouTuber. Stay tune. Okay, malam ni kira macam edisi khas lah. Sebenarnya saya dah buka akaun YouTube lama dah, lebih kurang 6, 7, 8 tahun yang lepas. Tapi main-main saya pun tak tahu apa buat. Saya sharing video tak apa-apa, tapi banyak saya sharing tentang anak saya Iris, tentang anak saya Aira. Kemudian saya sharing tentang permainan badminton saya dan terhenti macam tu. Dan baru-baru inilah ketika PKP saya bermula aktif balik ketika bulan 4, bulan 5. Dan sekarang Alhamdulillah dalam masa tak sampai 3 bulan subscriber saya dah nak mencecah ke 1000 subscriber. Untuk beginner seperti saya ni, dan ranking saya kalau saya tengok last week Malaysia ranking YouTuber, anda patut check di Social Blade, daripada 25,000 saya tak ingat, tapi nanti tengok di screen ni, dan hari ini dah ke 23,000. Maknanya dalam masa seminggu ni kadar peningkatan tu secara ketara, dan saya sangat bersyukur. Dan tak lain tak bukan, ucapan ini sepatutnya ditujukan khas kepada anda semua, kerana anda lah yang memberi inspirasi kepada saya. Kerana YouTube saya akan share tentang gaya hidup sihat, tentang running, tentang shoe review, tentang apa saja yang bermanfaat kepada kita semua, yang ikhlas dari pengalaman dan pengetahuan saya sendiri. Anda memang awesome. Anda tengok baju ni, minggu lepas pun saya start share gambar baju ni bersama isteri saya Eri di Instagram. Baju ni sebenarnya yang menjadi highlightnya adalah lambang terbaru Team Rumi. Jadi saya suka ni, saya design sendiri. Saya bukan designer tapi ramai tanya ni, bro ada jual baju tak? Daripada design yang lama dulu pun orang tanya, bro ada jual baju ni tak? Team Rumi, saya nak join Team Rumi. Okey, saya terpaksa jelaskan sekali lagi di sini. Team Rumi ni bukan running group. Team Rumi ni anda perlu faham, ini adalah tim saya sendiri, tim family saya, iaitu terdiri daripada saya, isteri saya, 2 anak saya. Okey, jadi kalau anda nak jadi Team Rumi, terpaksa jadi anak angkat ke. Tapi tak, saya tak buka pada siapa-siapa. Tapi insyaAllah saya ada pasang niat, kalau sebab follower di Instagram dapat 10,000 tu hari, dan di YouTube mencecah 1,000, kita akan try bagi giveaway. So saya pernah buat dan biasa buat dulu. Kita bagi Team Rumi yang dulu kepada giveaway untuk special occasion. Okey, clear kan? Hari ini saya nak kongsi dari hati ke hati. Ni bukan pecah rahsia pecah rahsia kita tunggu yang lain. Dari hati ke hati. Kenapa saya nak jadi YouTuber? Ada 5 sebab. Okey, simple saja. Yang pertama, sebab kalau anda lihat YouTube adalah satu platform yang sangat signifikan sekarang ini, yang sangat memberi kesan kepada komuniti masyarakat. Suatu ketika dahulu TV adalah satu media yang menjadi mainstream. Sekarang maaf saya nak katakan, TV secara sedikit demi sedikit dah bukan lagi mainstream media masa yang utama, bukan saja di Malaysia, di seluruh dunia. Anda lihat kuasa yang ada di YouTube ini. Bagaimana informasi-informasi, bagaimana benda-benda diviralkan sama ada baik atau buruk yang begitu cepat dan pantas sekali melalui YouTube. Dan sebab-sebab lain, TV pun dah sekarang kalau nak yang menarik saya kena bayar. Kalau anda nak tengok kena ambil siaran yang berbayar. Dan tetapi YouTube anda boleh tonton di mana-mana saja. Anda ada handphone, boleh tonton di mana saja anda berada, boleh bergerak very mobile. Itu yang perlu diperlukan oleh arus peredaran zaman yang begitu rapid sekarang ini, ketika zaman ini. So YouTube adalah satu elemen yang sangat terkesan kepada semua orang, dan semua peringkat umur tengok YouTube. Dan tidak juga mengejutkan, siaran-siaran TV, TV3, Astro, TV9, Al Jazeera, BBC, semua dah ada dalam YouTube.
Dan yang kedua, itu kesan di YouTube. Anda tengok kes baru-baru ni, contoh kes Azri Janggut. Dia buat laporan dan sebagainya. Tapi apabila video dia viral saja di YouTube, anda lihat apa tindakan yang dilakukan oleh pihak berkuasa dengan begitu pantas sekali. Sebab dah viral di YouTube. Jadi sebab yang kedua adalah impact yang sangat berkesan kepada masyarakat di YouTube ini. Tapi harus diingat, sebab itu YouTube harus digunakan ke arah kebaikan. Kalau anda guna keburukan pun impactnya cepat juga. Okey? Sebab yang ketiga saya nak jadi YouTuber. Sebab semua orang boleh jadi YouTuber. Anda perlu ada akaun Google ataupun akaun YouTube. Jadi semua orang boleh jadi YouTuber. Jadi anda hanya perlu memilih bidang yang anda minat lah. Dia panggil apa? Niche. Jadi bidang yang anda minat. Macam saya pilih gaya hidup sihat, dan dunia yang saya minat iaitu running. Jadi anda boleh jadi apa saja, boleh sharing tentang tutorial masak, boleh buat vlog, tentang anda travel, tentang fashion dan sebagainya. Jadi semua orang boleh jadi YouTuber. Jadi di Malaysia ni saja sudah beratus ribu YouTuber yang ada. Jadi alhamdulillah saya berada di ranking 22,000, dan dengan support anda, InsyaAllah saya berazam untuk meningkatkan lagi ranking itu dengan video-video yang berkualiti dan memberi manfaat kepada kita semua. Okey, sebab yang keempat, saya memang daripada zaman saya student lagi di kampus, saya suka menulis. Saya rasa saya ada sedikit kelebihan. Saya ada arti kolom saya sendiri. Saya hantar di akhbar ketika zaman mahasiswa dulu. Saya sangat suka menulis dan saya suka pemikiran yang kritis. Jadi apabila saya menjalani gaya hidup sihat saya rasakan saya adalah YouTube adalah tempat saya untuk sharing. Saya biasa dijemput untuk sharing session. Ada CEO company besar jemput saya sebab dia mengenali melalui media sosial. Nak suruh saya cerita pasal marathon je. Saya cerita tentang gaya hidup sihat, tentang tips-tips nak kurus. Tapi dalam keadaan PKP sekarang ini, event-event seperti itu, acara seperti itu tidak mungkin dapat dilakukan. Jadi platform yang paling sesuai untuk saya berkongsi tentang kisah-kisah inspirasi saya adalah melalui YouTube. Dan sebab yang terakhir, sebab yang paling penting saya kira, nombor 5, kenapa saya nak jadi YouTube, iaitu niat. Jadi saya menyeru kepada diri saya dan siapa-siapa yang dah jadi YouTuber dan yang bakal menjadi YouTuber, betulkan niat anda. Ya, tak salah anda, sebab YouTube ni boleh menjana income anda, dan ramai di Malaysia telah melakukannya. Tetapi untuk saya di permulaan ini, saya lebih menekankan tentang reward yang datang daripada kepuasan saya share tentang jenis saya ini. Reward itu akan datang sendiri. Jadi kita kena berbetulkan niat. Sebab kalau anda niat menggunakan media platform ni untuk menceritakan keburukan, menceritakan benda-benda yang negatif, menyeru orang membuat perkara-perkara yang tak elok, jadi niat tu dah tak betul. Walaupun mungkin anda viral dan akan dapat income yang banyak, tetapi niat tu tak betul. Jadi saya menyeru diri saya betulkan niat itu dulu. Kuantiti itu tidak berapa penting, tetapi nilai value yang saya dapat sampaikan kepada masyarakat dalam bentuk yang berkesan, yang memberi impact dan yang positif dan memberi manfaat, itu adalah kepuasan saya sendiri. Jadi alhamdulillah saya dah pun jadi YouTuber, dan ramai dah jadi YouTuber. Anda pun patut jadi YouTuber, dan anda patut jadi YouTuber. Okey, bukan sesuatu yang asing sangat sekarang ini. Tidak mengira latar belakang, tidak mengira umur, tidak mengira jantina, bangsa dan agama. Semua orang boleh jadi YouTuber. Janji, seperti yang saya katakan tadi, betulkan niat. Dan saya harap video ini membawa manfaat, dan insyaAllah kita akan bertemu lagi dalam konten-konten yang lebih menarik. Ada banyak ni, tak sempat. Sebab saya seorang yang berkerjaya, masa tu sangat-sangat kritikal untuk saya. Dan insyaAllah kita jumpa lagi, dan stay fit, keep healthy and keep running. Assalam. Seorang pemain yang telah menyumbang mata dengan begitu hebat sekali, bergelumang dan membawa pasukan South Team EMS. Okey, jadi memaafkan diri kita tadi. Bagaimana perasaan tadi? Perasaan amat gembira sekali.